Majalah dewasa popular diterbitkan buat kali pertama pada tahun 1953 yang ditubuhkan di Chicago di mana diasaskan oleh Hugh Hefner dan rakan-rakannya. Hugh Hefner kemudiannya mendaftarkan majalah ini menjadi Playboy Enterprise di mana Playboy tidak tertumpu sebagai majalah sahaja tetapi juga pelbagai bentuk media seperti penerbitan, kebenaran untuk menggunakan nama Playboy bagi tujuan komersial, Playboy TV dan hiburan. Selain gambar-gambar sensasi, Playboy juga menulis artikel mengenai olahraga, barang-barang komersial dan wawancara dengan tokoh-tokoh ternama. Antara tokoh ternama yang pernah diwawancara oleh majalah Playboy ini ialah Michael Jordan, Bill Gates dan Muhammad Ali. Pada suatu masa ketika dahulu, jenama Playboy dengan logo anak bertaksido boleh dijumpai di mana-mana. Isu terlarisnya terjual lebih 7 juta salinan. Sama seperti syarikat lain, Playboy juga mengalami jatuh bangun sepanjang perniagaannya. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat perjalanan perniagaan Playboy sehingga akhirnya ia menjadi tidak relevan lagi. Teruskan menonton. Hugh Master Hefner dilahirkan pada 9 April 1926, anak kepada Glenn dan Grace Hefner. Sebelum memutuskan untuk membangunkan majalah Playboy, Hugh bekerja sebagai penulis untuk majalah lelaki iaitu majalah Esquire yang terletak di Chicago. Namun apabila majalah itu mengumumkan untuk berpindah ke New York pada tahun 1952, Hugh memutuskan untuk berhenti dan memulakan majalahnya sendiri. Setahun kemudian, Hugh nekat meminjam wang dari bank dan mencari pelabur untuk merealisasikan rancangannya. Pada ketika itu, Hugh yakin dengan potensi dan permintaan yang ada untuk majalah lelaki. Dari wang yang diterima, dia kemudian membuat majalah Playboy. Nama Playboy sangat sinonim dengan logo anak bertaksido dan logo itu dihasilkan sendiri oleh Hugh. Edisi pertama majalah Playboy yang dikeluarkan pada Disember 1953 menampilkan foto tanpa busana Marilyn Monroe. Satu kejayaan besar, majalah itu terjual daripada kesemua 70,000 salinan pada harga 50 sen setiap satu. Menjelang akhir tahun 1950-an, Playboy telah berjaya menjual 1 juta salinan sebulan. Hugh berkahwin dengan Millie Williams pada tahun 1949. Sebelum mereka bercerai, pasangan tersebut dikurniakan seorang anak lelaki bernama David dan seorang anak perempuan bernama Christy yang kemudiannya menjadi pemimpin utama dalam empayar media milik Hugh. Majalah Playboy sentiasa membuat penambahbaikan dalam setiap cetakannya. Walaupun pada ketika itu, sudah ada pesaing utama yang mengeluarkan majalah dengan konsep yang sama iaitu Penthouse, majalah Playboy tetap kekal di tempat pertama dengan jualan cetakan mencapai 7.1 juta salinan bagi keluaran November 1972. Pada tahun itu, Playboy memperoleh keuntungan bernilai 12 juta US dollar. Playboy berkembang menjadi lebih daripada sebuah majalah, ia adalah gaya hidup. Hugh kemudiannya mengembangkan Playboy Enterprise dan mewujudkan banyak kelab Playboy yang direka untuk merangkumi gaya hidup glamour dan mewah seperti yang dinyatakan dalam majalah itu. Kelab Playboy pertama yang terletak di Chicago mendapat sambutan 50,000 penyertaan ahli pada tahun pertamanya. Melihat kepada kejayaan itu, lebih banyak kelab Playboy diwujudkan di seluruh dunia. Cabaran Playboy. Pada tahun 1985, Hugh telah diserang strok. Namun setahun sebelum itu, anak perempuannya Christy telah dilantik sebagai ketua pegawai operasi. Dia kemudian dinaikkan pangkat sebagai pengerusi dan ketua eksekutif pada tahun 1988 pada masa Playboy mengalami kerugian. Christy menutup kelab Playboy yang asal dan memulakan TV Playboy dan Playboy.com. Dia juga mengembangkan beberapa produk pornografi syarikat termasuk pembelian Spice TV. Playboy Enterprise waktu itu mengalami banyak masalah. Perubahan iklim sosial dan politik mengubah persepsi orang ramai terhadap kelab. Daripada berani, mereka kini dilihat sebagai merendahkan martabat wanita. Selain itu, kebangkitan video lucah pada tahun 1980-an juga telah memberikan saingan sengit kepada majalah bercetak. Apabila masalah seperti Stuff dan Maxim memasuki pasaran, populariti Playboy terus menurun sepanjang tahun 90-an. Playboy juga membuat kesilapan apabila mereka gagal untuk bergerak seiring dengan kemajuan teknologi. Playboy cuba mengimbangi kerugiannya dengan melesenkan logo tanda dagangnya. Barangan bernilai berbilion dolar dengan logo anak telah dijual. Barangan Playboy mendapat sambutan yang hangat terutamanya di China, walaupun undang-undang negara itu melarang majalah Playboy dijual di sana. Tetapi ia tidak mencukupi. Angka jualan yang tinggi hanya mengembalikan hasil pelesenan yang kecil untuk Playboy. Dengan edarannya di bawah 500,000 naskah, majalah itu bergelut untuk memanfaatkan jenama Playboy untuk kekal relevan dalam era kemajuan teknologi di mana orang semakin mudah untuk mengakses laman-laman web pornografi dan gambar bogel dalam majalah sudah tidak relevan lagi.
Akhirnya pada tahun 2015, Hugh bersetuju untuk menghentikan penerbitan imej wanita berbogel sebagai usaha untuk meluaskan target pembeli dan pembacanya. Manakala pada tahun 2016 pula, Hugh menjual rumah agam Playboy yang dikenali sebagai Playboy Mansion kepada J. Darren Metropolis, iaitu anak kepada pelabur bilioner. Rumah agam yang pernah menjadi pusat perniagaan yang berkembang maju itu dijual dengan harga 100 juta dengan syarat Hugh boleh terus tinggal di rumah itu dengan bayaran sewa sehingga dia meninggal dunia. Hugh Hefner meninggal dunia pada 27 September 2017 di Playboy Mansion, Los Angeles. Setahun selepas pemergian pengasas Playboy, keluarganya telah membuat keputusan untuk menjual 35% sahamnya kepada dana pelaburan yang tertumpu dalam bidang teknologi. Ini adalah antara usaha yang dilakukan oleh mereka untuk meneruskan perniagaan yang ada dengan cara memastikan ia bersesuaian dengan peredaran teknologi semasa. Pada Mac 2020, Ketua Pegawai Eksekutif Playboy, Ben Cohn, mengumumkan melalui satu surat terbuka bahawa Playboy tidak lagi mencetak majalah suku tahunannya dan memilih untuk menggunakan digital sepenuhnya. Menurut laporan BBC, Playboy memutuskan untuk menghentikan operasi cetakannya kerana ia tidak dapat bersaing dengan para pesaing lain yang telah memanfaatkan model perniagaan dalam talian. Playboy masa kini. Playboy kini bergabung dengan Mountain Crest dalam perjanjian yang menilai Playboy dengan nilai 381 juta termasuk hutang 142 juta. Penggabungan dengan Mountain Crest telah dimuktamadkan pada awal 2021 dan kemudian firma baru yang ditukar namanya sebagai PLBY Group itu akan disenaraikan di Nasdaq, iaitu indeks pasaran saham Amerika Syarikat yang mengandungi saham syarikat besar seperti Apple, Amazon dan Google. Mountain Crest ialah syarikat pemolehan tujuan khas SPAC di mana syarikat-syarikat ini ditubuhkan dengan tujuan untuk membeli firma-firma swasta untuk bergabung dan kemudian dibawa ke pasaran saham. Menurut Ketua Eksekutif Playboy, Ben Cohn, apa yang dilakukannya adalah untuk mengembalikan syarikat itu ke pasaran awam. Kembalinya Playboy ke pasaran awam menampilkan model perniagaan yang berubah, diperkemaskan dan berkembang tinggi. Ini termasuk perniagaan pelesenan kontrak jenama ikoniknya, produk kesihatan seksual yang dimiliki dan dikenalikan oleh mereka sebelum ini, pelbagai jenis pakaian yang melambangkan gaya hidup mewah, produk permainan digital serta termasuk salah satu perniagaan pakaian lelaki terkemuka di China. Playboy kini sebagai salah satu platform gaya hidup global yang terbesar dan paling dikenali di dunia dengan perniagaan pengguna yang kukuh. Jenama Playboy yang berusia 67 tahun telah memacu lebih daripada 3 bilion US dollar dalam perbelanjaan pengguna global dan menjual produk di 180 negara. Playboy adalah salah satu jenama paling ikonik dalam sejarah. Kesimpulannya, walaupun model dan konsep perniagaan ini mempunyai elemen di luar norma agama, tetapi ia tetap mendapat permintaan tinggi di luar sana. Ia menunjukkan betapa pentingnya sesebuah perniagaan untuk bergerak seiring dengan perkembangan pesat dan kemajuan teknologi. Jika tidak, walau sehebat manapun sesebuah perniagaan itu, ia mungkin akan menghadapi perkara yang sama seperti mana yang dihadapi oleh Playboy. Kini, Playboy telah mengubah model perniagaannya dan menunjukkan bahawa betapa pentingnya nilai penjenamaan yang telah dibina sejak berdekad lalu. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.